300 syarikat tersenarai awam PLC di Sasar menyertai program transformasi menjelang 2025. Pengerusi Bursa Malaysia Berhad Tan Sri Abdul Wahid Omar berkata setakat ini 100 PLC telah menyatakan komitmen untuk menyertai program berkenaan daripada 971 syarikat yang tersenarai. From 2023 onwards, there'll be a lot of engagement and working with them. And as we have always mentioned, it is not mandatory for these PLCs to come and participate. It is by way of encouragement. And these guidebooks, they're not prescriptive in nature. So there's a lot of collaboration and working together and supporting them, basically. Many of this will be in the early part of our transformation program period. Beliau berkata demikian selepas pelancaran dua buku panduan digital yang sekaligus melengkapkan 5 siri buku panduan digital transformasi PLC. Tan Sri Wahid menyifatkan dua buku panduan tersebut bertepatan dengan persekitaran pasca pandemik COVID-19 yang mementingkan keupayaan digital dan perniagaan yang lebih tangkas. Kesemua buku panduan boleh dimuat turun di laman sesawang Bursa Malaysia sebagai sumber untuk semua PLC dan syarikat swasta khususnya perusahaan kecil dan sederhana.